On our last day, ambil tuk-tuk jauh betul daripada hotel. Pergi makan dekat sini. Isso Prawn Crazy. Nak juga makan apa? Seafood. So, we are heading to this Isso Prawn Crazy. Hopefully buka lah. Yeah. Push. So, I don't know apa nak, apa yang, apa to expect. Hello, hi. So we will see what to expect. Tengok apa yang ada eh. I nak makan seafood. Teringin sangat daripada hari tu nak makan seafood kan. Okay, how to order. First kita ambil base apa kita nak. Macam contoh nak ambil apa udang besar. So nak jenis masak, jenis masak apa. Kan ada macam sedapnya Singapore chili. I took this one, local favourite. Nak try lah local favourite. And then step to the side. I choose a fried rice. So I have this jumbo 26 ribu, 2,900, equivalent tu dalam RM30 macam tu. Masak ni, and then ambil itu. So one whole meal lah. Yes. Alright, for starters, kita choose nak ambil calamari rings, and then soup, sweet corn and crab meat. Yeah, macam tu. Itulah dia. So that's one for our order. Kita ambil yang lain. Tapi nak sweet potato fries boleh ke? Boleh. Sama ada prawn crackers ataupun sweet potato fries. We wanted to try this sweet potato fries regular, tapi cicah-cicah dia wasabi mayo. Boleh lah.